Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin wa ala ajmain. warahmatullahi wabarakatuh buat rakan-rakan, saudara-saudari, sahabat handai dan kaum muslimin dan muslimat di luar sana. Okey, pada hari ini saya akan membicarakan tentang informasi islamik ya. Tajuk yang akan saya bincang bicarakan pada kali ini ialah bacaan antara dua sujud seperti yang kita amalkan di dalam solat bacaan antara dua sujud kadang-kadang kita tak perasan ya kita ada melakukan sedikit kesilapan kadang terlupa, lupa tersilap sedikit ya okey apakah yang kesilapan yang kita telah lakukan kita tengok sama-sama ya tengok sampai habis perkongsian saya kali ini Okey, kedudukan bacaan ketika duduk antara dua sujud. Okey, kita saksikan dulu a uh, yang dimasukkan dengan duduk antara dua sujud. Bacaan doanya, kelebihan bacaan doanya serta maksud doanya ya. Yeah. Okey, Imam Ibnu Hajar Al-Haitami dalam meruayatkan kalam Imam Al-Nawawi berkata, Maksudnya disunatkan seseorang membaca. Okey, ini uh, bacaan doa semasa duduk antara dua sujud. Okey, sahabat-sahabat di luar sana kita boleh sama-sama membacakannya. Robbi fili warhamni wajburni warfakni wazukni wadini waafini wafoani. Maksudnya, wahai Tuhanku, ampunkan dosaku, rahmati aku, bantulah aku, tinggikan darjatku, berikan rezeki kepadaku, berikan petunjuk kepadaku, lindungi aku. Kerana itibak, yakni mengikut sunnah Nabi. Bagi setiap permohonan itu dan sanatnya, sahih ditambah dalam kitab al-ihya ampunkan aku. Okey, jadi kita akan sampai ke bahagian apa yang kesilapan yang kita lakukan dalam bacaan doa ini ya. Kita teruskan lagi. Okey, hadis-hadis yang dirawayatkan menyebut tentang Bacaan semasa duduk antara dua sujud ini pelbagai. Para ulama menyusunnya agar lebih banyak fadilat dan lebih berhati-hati. Perkara ini dijelaskan oleh Imam Al-Nawawi dengan katanya, adapun hadis Ibnu Abbas maka meriwayatkannya oleh Abu Daud Al Tirmizi dan selain mereka berdua dengan sanad yang baik dan Al Hakim meriwayatkannya dalam Al Mustadrak dan katanya sahih isnadnya dan lafaz oleh Abu Daud Allahumma kfili warhamni wa'afini wahdini warzukni Dan lafaz Al-Tirmizi seumpamanya tetapi dia menyebut Bantulah aku dan tinggikan darjatku dalam riwayat Ibn Majah warfa'ni mengganti wahdini dan dalam riwayat al-Baihaqi Rabbifilli warhamni wajburni warfa'ni wahdini maka pendapat yang berhati-hati dan lebih terpilih ialah dengan menghimpunkan semua riwayat itu dan menyebut semua lafaznya yang tujuh iaitu Allahumma gfili warhamni wa'afini wa'ajirni warfani wahdini wa'zukni Imam Al-Nawawi menyebut Pengarang pengarang kitab Al-Tatimah Imam Abu Sa'ad Al-Mutawalli berkata Bahawa tidak ditakyinkan Yakni ditentukan Dengan doa ini sahaja Bahkan Apa-apa doa yang dibaca padanya Maka Berhasillah sunat tetapi lebih afdal jika dibaca apa yang ada di dalam hadis Maka jelas kepada kita bahawa tambahan wa ini iaitu adalah berkait dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bukaan rekaan yang tertolak Bagaimana dengan tambahan wa'fu anni? Okey ya, wa'fu anni. Seperti mana yang telah dijelaskan di atas tambahan wa'fu anni disebut oleh Imam Al-Ghazali di dalam Ihya Ulum Al-Din satu strok satu lima lima. Tambahan ini juga bukan tambahan yang tertolak kerana duduk ketika duduk adalah waktu berdoa dengan apa-apa pun doa seperti mana yang disebut oleh Imam Al-Mutawalli tambahan lagi. Penambahan tersebut tidak mendahului sunnah sehingga dikatakan kurang afdal kerana dibaca selepas dibaca doa-doa yang maktur ketika duduk antara dua sujud makna wafani juga bukan bermaksud buruk sebaliknya meminta agar Allah memadamkan kesalahan-kesalahan kita kita lihat perbezaannya di antara afwa dan maqfirah para ulama berselisih pendapat dalam masalah ini iaitu dalam menentukan kalimah mana yang lebih ablaq maksudnya lebih mendalam maksudnya sebahagian mereka menyatakan bahawa kalimah al-afwa lebih ablaq Barbanil al-mafirah antaranya ialah Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya ada menyatakan perkaitan perbezaan di antara dua kalimah ini iaitu al-afwu adalah memohon agar Allah Subhanahu wa taala memadamkan dosa-dosa kita serta berlepas daripada segala maksiat. Ia ampil kepada al wafur tetapi kalimat ini lebih ablaq walbanil Al-Ghafur kerana al wafur adalah memohon agar Allah Subhanahu Wa Taala menutup, bukannya memadam. Selain itu juga Syekh Muhammad Munir Al-Dimashiki berkata di dalam kitabnya bahawa al-afwa pada hak Allah diibaratkan menghapuskan kesan-kesan dosa keseluruhannya daripada buku catatan amalan dan ia tidak akan dituntut lagi di hari akhirat kala Di samping itu juga ia dilupakan daripada hati-hati mereka supaya dengan itu mereka tidak akan malu apabila disebut akannya serta ditukar setiap tempat dosa itu dengan kebaikan untuk itu al-Ghafu lebih aflah berbanding al-makfirah, kerana al-makfirah adalah menutup dosa-dosa, adapun al-afw adalah memadam ataupun menghapuskan. Pandangan yang kedua menyatakan sebaliknya yaitu al maufirah lebih aplak berbanding al afu kerana al mafira adalah menutup dan juga menggugurkan hukuman serta akan mendapat pahala manakala adapun al afu tidak menutup dosa yang dilakukan al afwa serta tidak semestinya akan memperoleh pahala atau ganjaran antaranya ulama yang cenderung kepada pandangan ini ialah Imam Ibn Rajab Al-Hanbali Beliau menyatakan bahawa Al-Makfirah ini tidak akan terhasil melainkan dengan digugurkan hukuman serta tidak akan Tuntut lagi. Ini kerana al maghfirah sebagai pelindung daripada keburukan dosa secara keseluruhannya dan pengampunan itu biasanya berlaku selepas daripada hukuman. Untuk itu, segala musibah musibah dunia ini adalah menghapus kepada dosa-dosa dan itu dinamakan sebagai hukuman. Adapun al-afwa boleh berlaku bersama dengan hukuman atau tanpa hukuman. Kita tengok pula daripada sudut hadis ya. Lafaz wa'fu anni sebagai doa adalah maktur yakni berasal daripada hadis-hadis yang disandar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan boleh diamalkan daripada Ibnu Abi Aufa radhiyallahu anh bahawa seorang lelaki berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengajarnya bacaan dalam solat sedangkan dia adalah seorang tidak mampu membaca Al-Quran dengan baik. Lalu baginda mengajarnya doa berikut. Allahumma kfili wa dini wa afini anni lalu baginda sallallahu alaihi bersabda maka dengan itu penuhlah kedua tangannya dengan kebaikan okey kita tengok kesimpulannya berdasarkan keterangan dan fakta di atas Maka kami cenderung kepada pendapat bahawa disbenarkan membaca doa wa'afini dan wa'fu'anni dalam bacaan doa du duduk antara dua sujud kerana sabitnya bacaan yang pertama dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan umumnya keharusan berdoa ketika duduk antara dua sujud dengan apa berdoa selagi mana tidak meninggalkan sunnah yang sabit. Jika tidak, maka kurang fadilatnya. Semoga penjelasan ini memberikan kita kekuatan untuk beristiqomah dalam mempelajari ilmu dan beramal wallahu alam kita tengok maksud dia uh, doa antara dua sujud dia rabbi fili tuhanku ampunilah aku ya allah ampunilah semua dosa-dosaku hamba hanya manusia berlumuran dosa yang tidak luput dari kesalahan sedangkan engkau adalah maha pengasih lagi maha pengampun ampunilah dosa-dosaku dan jauhkan hamba dari segala macam perbuatan dosa yang kedua warhamni kasihilah aku sayangilah hambaMu yang lemah dan tak berdaya ini jangan sampai hamba ditinggalkan sendiri tanpa belas kasihMu yang ketiga wajiburni cukupkanlah segala kekuranganku ya Allah cukupkanlah segala kekuranganku Jangan sampai hati ini selalu merasa kurang yang akan selalu menyeksaku dan malah semakin menjauhkan aku darimu, Ya Allah. Jadikan hamba ini orang yang selalu bersyukur atas apa yang telah engkau berikan kepadaku. Seterusnya yang keempat warfa ni. Maksudnya angkatlah darjatku. Tingkatkan pangkat iman dan takwaku di hadapanmu ya Allah. Dan angkatlah darjatku di hadapanmu ya Allah. Jangan sampai diriku dihinakan olehmu di dunia maupun akhirat. Yang kelima, Warzukni Maksudnya berikan rezeki kepadaku Berikanlah hamba rezeki kecil Berupa sandang Pangan dan papan Untuk menopang ibadahku Berikan pula hamba mu rezeki besar Berupa udara, air, tanah dan api Dan mudah-mudahan Engkau limpahkan kepadaku nikmat yang agung iaitu nikmati nikmat iman dan Islam. Yang keenam, wahdini. Maksudnya berilah aku petunjuk. Tunjukkan jalan Islam yang benar dan lurus kepadaku, ya Allah. Jangan biarkan aku tersesat saat menempuh perjalanan duniawi yang penuh cubaan dan godaan ini. Berikanlah aku keteguhan dan kekuatan iman yang kukuh. Yang ketujuh, maafini. Maksudnya berikan kesihatan kepadaku betapa besarnya nikmat sihat yang engkau berikan kepadaku selama ini. Mudah-mudahan sihatku ini dapat aku gunakan untuk beribadah kepadamu, bukan untuk menentang perintahmu. Siatkan rohaniku, bersihkan hambamu ini dari segala penyakit hati yang boleh merosak iman di dadaku. Yang ke-8. Wa'afu'anni. Maksudnya, berikan ampunan kepadaku. Ampunilah segala kesalahan dan dosa-dosaku tanpa keampunanmu. Celakalah hambamu ini, Ya Allah. Jangan biarkan hamba-Mu ini mengulangi ataupun mengulang-ulang kesalahan yang sama. Moga dengan perkongsian informasi Islamik ini akan dapat muhasabah solat kita agar lebih khusyuk ketika mengerjakan solat jika maksud setiap bacaan itu kita ketahui dan seterusnya kita betulkan yang biasa Kilaf yang dilakukan dan biasakanlah yang betul okey ya? kalau kita dah bias, dah terbiasa buat kesalahan tu kita betulkan ya jadi yang betul ke kita biasakan Apa menjadi amalan kita sehari-hari okey yang terakhir Okey, sampai ke uh, fokus uh, perbincangan kita pada hari ini iaitu uh, bacaan antara dua sujud tadi besarnya makna doa yang kita lupakan semasa duduk antara dua sujud Robbi Fili nampak tak? Ujung setiap ujungnya huruf-huruf ya kan? Ya mati. Ya mati. Tapi kebanyakannya lah kadang-kadang kita terlupa ya kita cuai macam kita nak baca cepat rabbi fili wajburni wazukni wahdini wa hamni wa ibni wa fani wa ha. zukni jadi kesalahannya ialah ya ni dia panjang sikit rabbi fili warhamni wajburni warfani wazukni wahdini wa wahdini wafini zukni wa okey kalau kita baca Rabbi fili Warhamni wajburni, wa ibuni wa rufa'ni wa zubni wa hadini wa afini wa Nak cepat kan Ter, Tergesa-gesa ha. Ya gila lah Mendatangkan kesilapannya kesalahan Jadi kena panjang sikit je Rabbi fili Maksud dia Tuhan ku ampuni aku Warhamni sayangi aku Wajburni tutuplah aib-aibku Warfa'ni angkatlah rajatku Warzukni berilah aku rezeki. Wahdini, berilah aku petunjuk. Wa'afini, sihatkan aku. Wa'afu'anni, dan maafkan aku. Okey. Itu dia, dia duduk di antara dua sujud. Okey. Seterusnya. Okey. Setakat itu dahulu perkongsian daripada saya dalam informasi Islamik yang kita bicarakan tentang duduk antara dua sujud. Jadi, kita betulkan yang biasa dan biasakan yang betul. Semoga perkongsian ini dapat memberi manfaat dan fa faedah kepada kita semua ya. Okey, saya akhiri dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa billahi taufiq wal hidayah. Ya? Assalamualaikum warahmatullahi. Okey, sampai jumpa lagi. Terima kasih.